Malaysia berada dalam kategori negara guna tenaga penuh apabila mencatatkan kadar 3.3% pengangguran pada tahun 2018. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata angka itu adalah berdasarkan takrifan Pertubuhan Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan OECD 1999. Berdasarkan kepada laporan penyiasatan tenaga buruh Jabatan Perangkaan Malaysia, kadar pengangguran Malaysia pada tahun 2018 mencatatkan kadar 3.3%. Manakala kadar pengangguran belia pada tahun 2018 adalah pada kadar 10.9%. Mengikut takrifan Organisation for Economic Cooperation and Development OECD 1999, negara yang mencatat kadar pengangguran di bawah 4% dikategorikan sebagai guna tenaga penuh ataupun full employment. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan Makmun Sulaiman pada waktu pertanyaan Menteri MQT di Dewan Rakyat. Makmun bertanya mengenai langkah kerajaan untuk mengurangkan kadar pengangguran belia dan membantu golongan belia mendapat pekerjaan. Sementara itu, Dr. Mahathir berkata kadar pengangguran belia di negara ini yang berumur 15 hingga 24 tahun adalah fenomena biasa dihadapi negara membangun dan maju di dunia. Golongan itu dikatakan berada dalam proses transisi daripada alam pembelajaran kepada realiti pasaran pekerjaan. Perdana Menteri berkata antara faktor yang dikenal pasti menyumbang kepada pengangguran belia di Malaysia ialah ketidakcukupan kemahiran atau pendidikan, kekurangan pengalaman bekerja dan ketidakpadanan kemahiran. Katanya belia juga dituntut memantapkan jati diri dan sikap menepati ciri-ciri pekerja yang dicari majikan, iaitu komited, rajin, berdaya tahan, kerja berpasukan, berkeinginan untuk belajar, kebolehan bekerja di bawah tekanan dan bersikap proaktif.